Okey, baik. Kita sambung chapter 1 untuk part 2 di mana part 1 kita dah cover overview of finance, managerial final function and the goals of financial managers. So, in part 2, kita akan cover legal forms of business organization, financial environment and Malaysia's financial market and institution. Yeah. Jadi, kita pergi kepada agency problems and governance. Okay, apakah dia agency problem? Apabila kita mengatakan bahawa the objective of financial managers is to maximizing shareholders' wealth. Yeah? Jadi, finance managers adalah orang yang bekerja untuk owner syarikat. Ya, di mana owner syarikat dia mempunyai kehendak dia. Ya, dan financial managers juga adalah manusia yang ada kehendak dia juga. Ya, sebagai contoh kalau kita tengok senario dalam satu syarikat, bos nama A, kan? Kemudian finance manager dia nama B. Kalau secara dalam kertas, kita kata objektif syarikat untuk maximizing shareholders wealth, kan? Tapi in reality, adakah sebab manusia ni dia ada punya perasaan, pandangan sendiri, kan? Bukankah kadang-kadang macam apabila bos cakap, yeah, finance manager ni dia rasa macam tak betul lah bos dia cakap, dia nak buat benda lain lah, kan? Dia tak nak follow apa yang bos dia arahkan sebagai contoh. Jadi apabila jadi macam tu, itu dipanggil agency problem, yeah? Di mana berlaku sesuatu konflik dalam syarikat yang mana syarikat yang ada lebih daripada seorang pekerja akan sentiasa ada ruang untuk perselisihan pendapat dan tindakan. Ya, okay, jadi itu maksud agency problem. Jadi, okay, dekat sini shareholders bermaksud stockholder ataupun is a person, dia adalah individual ataupun a company or institution that owns at least one share of a company stock. Yeah? This stock is known as equity. So, kita tahu dah agency problem tadi macam mana, Bu Jun? Yeah? Agency cost ni apa pula? Agency cost represent the cost that shareholders, yeah, shareholders ni tadi owner syarikat tadi, bear due to manager's pursuit of their own interest. Yeah? Macam saya kata tadi lah, manager dia ada pandangan dia sendiri, dia rasa oh dia dah belajar tinggi-tinggi, ada PhD contohnya, kan? Dia rasa macam dia pandai lagi daripada bos dia. Bos dia SPM pun universiti pun tak lepas, kan? Kita ada dengan cerita macam apa Mark Zuckerberg, kan? Mark Zuckerberg dia drop out. Dia tak habis pun belajar kat universiti. Tapi dia jadi kaya, kan? Dia pula orang yang kerja under dia tu semua bijak-bijak. Ada PhD apa semua. So, dia nak buat kepala dia sendiri. Jadi, agency cost ni adalah cost yang terpaksa owner syarikat ni bear sekiranya managers ni dia ada kepala dia sendiri. Okay. Jadi, contoh kat sini dia bagi agency cost wujud apabila managers make investment decisions that reduce shareholders value, yeah, that can decrease firm stock price. Okay, jadi macam mana kita nak selesaikan masalah agency problem ni? Sebab itulah kita ada corporate governance. Corporate governance ni mungkin ini kali pertama awak dengar. Yeah, tapi apabila masuk dalam industri yang besar, corporate governance ni adalah satu
terma yang biasa akan didengar. Jadi apa dia corporate governance ni? Dia adalah undang-undang, proses dan juga undang-undang. Ini adalah tata cara lah, rules ni, tata cara, proses dan juga undang-undang di mana syarikat dijalankan, control and juga regulated. Jadi dia macam corporate governance dia macam ada SOP lah, buku SOP, governance di mana apa yang boleh dibuat, apa yang tak boleh dibuat. Sebagai financial manager, apa responsibility dia, dan sebagai owner syarikat, apa yang sepatutnya dia provide dan sebagainya. Jadi corporate governance ni tadi boleh reduce lah agency cost. Okay. So sekarang kita pergi kepada legal forms of business organisation. Apa maksud legal forms of business organisation ni? Adalah organisasi perniagaan yang yang valid, yang sah di sisi undang-undang. Ada tiga jenis yang utama. Yang pertamanya adalah sole proprietorship, di mana business ni seorang je yang ada, only one person. So, because this is only one person, semua hutang-hutang dia tu one person ni lah yang akan bear. Jadi, unlimited. Sebagai contoh, katakanlah dia buka kedai. A ni, dia buka kedai. Okay. Dia bagi modal RM10,000. Okay. Modal RM10,000 ni, katakanlah dia bankrupt, maksudnya dia burn lah RM10,000 ni. Nilai syarikat dia ni RM10,000 lah. Okay. Jadi A ni lah yang bertanggungjawab untuk uruskan semua dalam company ni. Dialah, dia uruskan semualah. Jadi untuk cukai pula, A ni lah yang bayar. Semua atas A. Okay. Ni sole proprietorship. Kemudian, jenis yang kedua adalah partnership. Maksudnya lebih daripada satu individu. Biasanya dia ada partnership agreement lah. Sebab tak boleh ni main cakap mulut je. Jom kita berniaga sekali. Setahun okey dapat profit apa semua tu okey lagi. Lepas tu tahun yang kedua, ketiga, business quite challenging. Aku. A kepala sendiri, B kepala sendiri. Contoh perniagaan ni A dan B. Kan? A dan B. Jadi dia ada partnership agreement, sign document. Nak profit sharing macam mana? 50-50 ke 70-30 ke, bergantung kepada modal lah. Katakanlah A bagi RM10,000, B bagi RM5,000. RM5,000. Jadi value of the company is RM15,000. Okay, kongsi kan? Okay, jadi untuk liability pun masing-masing bear atas modal masing-masing. Individu dia bear, contoh macam kalau misalnya RM15,000, maksudnya RM15,000 lah. Dua-dua ni kena bear lah. Dan cukai pula dibayar individu. A bayar cukai dia, B bayar cukai dia. Ini partnership. Corporation pula yang ketiga adalah owner of a corporation will be its shareholders. Shareholders. Jadi contohnya kat sini. Okay. Dia mungkin ada director. Director A, Director B, Director C, Director D. Director boleh jadi banyak ataupun seorang. Tapi dia ada investors. Investors yang beli saham kan? Beli saham dia masukkan duit kat sini. Ada yang beli satu unit. Minimum satu unit lah. Satu unit minimum. Ada yang dia hold
besar. Dia beli stok dia banyak. Katakanlah dia ada 30% apa bahagian dia untuk syarikat ni. Jadi A, B, C, D ni pun dia adalah modal dia. Modal masing-masing. Ikut banyak mana. Kalau kalau sini 100,000, katakanlah value of the company is 100,000. Yang ni 1, 2, 3, 4. Seorang bagi modal 10,000 kan. 10,000 dan 40,000. 40,000 kat sini 60,000. 60,000. Untuk semua investors. Ni katakanlah investors E lah. Investors E ni dia tak tak part of the director, tapi dia beli 30% of the stock tu. Jadi owner dia jadi banyak. Decision making will be done by the board of directors. Decision making hanya yang ni lah. Yang dalam ni. The liability of the owners will be limited to the amount shares owned. Jadi ikut masing-masing punya modal berapa. Kalau director ni tadi seorang 10,000, 10,000 lah dia bear. Okay, tax paid from dividend received. Dia tak bayar apa ni? Cukai syarikat tu bukan individu yang bayar, tetapi syarikat yang bayar berdasarkan kepada dividen yang dia terima. Jadi kalau dividen ni tak banyak lah. Alright. So ini jenis tiga jenis perniagaan yang valid. Okay. So ini basically awak boleh tengok apa dia kekuatan dan kelemahan untuk setiap jenis perniagaan. Okay. Kemudian kita pergi kepada topik yang terakhir, iaitu financial institutions dan financial market. Apa dia dua perbezaan ni? Satu institutions, satu market. Dan kedua-dua ni dikenali FIFM. Okay, financial institution dan financial markets ni memberikan syarikat ruang untuk keuangan, necessary for growth. Maksudnya dia provide money. Supply money. Tak ada duit? Pergilah dekat financial institutions dengan financial market ni. Financial institutions are intermediaries that channel the savings of individuals, businesses and governments into loans or investment. Ni financial institutions. Financial markets pula adalah forum. Forums ni tempat orang berkumpul pada satu tempat, in which suppliers of demand of fund, supply. Supply ni orang yang memberi. Kan? Memberi funds, sumber modal. Mengumpulkan suppliers and demanders of fund. Orang yang perlu. Orang yang memerlukan. Memerlukan. Ada orang yang beri, ada orang yang perlu. Jadi dia kumpul kat situ. Dia ni lah. Dia transact lah. Antara suka sama suka lah. Okay. Transact apa? Transact duit. Okay. Okay, kita pergi kepada jenis-jenis financial institutions. Ada tiga. Yang pertamanya adalah commercial bank. Yang kedua investment bank. Dan yang ketiga adalah shadow bank. Apa dia commercial bank? Commercial bank adalah financial institutions that provide savers with secure place to invest. Secure. Selamat lah untuk invest their fund. Dan boleh juga dia offer loans, pinjaman to individual ataupun business borrowers. Contoh-contohnya adalah bank yang kita selalu pakai lah. Maybank, Bank Islam, CIMB. Okay, investment bank pula apa? Institusi yang membantu syarikat untuk meningkatkan modal. Kemudian, dia menasihatkan syarikat untuk transaksi yang besar-besar.
seperti mergers or financial restructuring. Mergers ni apa? Bila dua company dia satukan. Dulu kita ada banyak bank, lepas tu kemudian combine jadi sikit bank tapi besar. Mergers. Dan juga engage in trading and market making activities. Okay. Namanya pun dah investment kan? Pelaburan. Contoh-contoh investment bank ni, Afin Huang Investment Bank Berhad, Alliance Investment Bank Berhad, M Investment, Maybank Investment. Kalau kita tengok macam Bank Islam ni ada commercial bank. Lepas tu dia ada investment bank. Tapi these two ni dia separate. Dia tidak sekali. Okay. Kemudian kalau kita tengok jalan-jalan kan, dia adalah dua office yang berbeza lah. Dia tidak campur sekali lah antara si commercial dengan investment. Dan yang ketiga adalah shadow banking system. Apa dia shadow? Shadow adalah bayang-bayang kan. Dia macam bank, tapi dia tak bank. Dia macam bank tapi bukan bank. It's a group of institutions that engage in lending activities. Dia bagi pinjaman. Macam bank, macam traditional bank, tapi dia tak accept deposit. Kalau bank kan kita simpan duit dekat Maybank kan. Tapi yang ni kita tak simpan duit kat situ. And therefore are not subject to the same regulations as traditional banks. Apakah deposit? Apa beza deposit dengan kita letak duit kat situ? Kan? Example of shadow banking system adalah mutual fund, insurance companies or pension funds. Contohnya, kalau mutual fund, public mutual. Kalau insurance company kat contohnya, Prudential, Takaful. Then pension fund pula, KWSP. Right? Itu tadi financial institution. Sekarang kita pergi kepada financial markets. Financial markets, dia dibahagikan kepada dua, iaitu money market dan juga capital market. Okay, macam kita bagi tahu tadi, financial market ni adalah forum kan, yang mengumpulkan antara suppliers dengan demanders. Okay, dua jenis money markets ni, dua jenis financial market ni adalah, yang pertama money markets. Money market ni adalah pasaran di mana pelabur-pelabur melabur ataupun transact in highly liquid securities. Highly liquid. Liquid ni macam air. Apa dia maksud liquid kat sini? Liquid ni cair. Kalau kita nak compare air dengan air batu, mana yang lebih mudah pengalir? Mestilah air kan? Liquid. Jadi ini nak menunjukkan bahawa satu aset yang cair dia mudah untuk dialihkan. Mudah dialihkan tu maksudnya dia boleh berubah tangan dengan cepatlah. Berbanding dengan contoh kalau kata kita beli emas kan. Kita tak boleh beli roti kat kedai dengan cincin kita. Kita kena cairkan dulu cincin kita. Bukan cairkan, kita lebur. Maksudnya kita tukarkan cincin kita tu dengan cash kan. Kecuali lah kalau misalkan kita boleh menerima duit emas. Kan sekarang kita ada gold bar 1 gram. Ataupun 0.5 gram. Yang tu kita boleh tukarkan dengan produk lah. Itu on mutual basis lah. Kan? Kalau saya kata saya nak jual laptop saya second hand pada student. Student ada gold bar 1 gram. Kan? Bolehlah tukar. Macam tu. Tapi aset dalam bentuk emas kurang cair berbanding dengan tunai. Itu maksud dia. Tapi money market ni, dia punya maturities
satu tahun ataupun kurang. Jadi dia short term lah. Jadi short term debt instrument ataupun marketable securities. Terma-terma ni akan diulang-ulang jugalah throughout the chapter, throughout the course. Maksud saya sepanjang 9 chapter yang awak akan belajar ni, perkataan marketable securities ni nanti akan appear lagi. Okay. Jenis yang kedua adalah capital market, where suppliers and demanders of long-term funds make transaction. Tengok beza dia. Long-term funds. Kalau kat sini, short-term, satu tahun ataupun kurang. Bila kita mengatakan long-term funds, dia lebih satu tahun. Kadang-kadang 5 tahun, 5 ke 10 tahun macam tu. Biasanya, businesses and government entities lah yang selalu keluarkan capital market ni. Contohnya bonds and stocks. Contoh capital market adalah ni. Suruhan security, Suruhanjaya Security. Dan untuk money market, ini contoh dia. Okay, jadi basically the financial system structure in Malaysia macam ni. Kita ada financial institution, dan kita ada financial market. Under financial institution, kita ada banking system and non-banking system. Untuk financial market, kita ada money market, capital market, derivative market and offshore market. Derivative market dengan offshore market ni pun basically a part of this capital market and money market. Alright, so basically that's all for chapter 1. So for this chapter, students are required to do this exercise, okay, and then submit through the e-com. Nanti saya, you can see the exercises in different tasks, okay. And another one, this is the page number for chapter 1. Kalau nak baca. Okay.